Baik, ayat yang kita baca ini Allah menjelaskan kepada kita bahawa ayat-ayat Al-Quran itu ada dua jenis. Ada yang muhkamat dan ada yang mutasyabihat. Ada dua jenis ayat itu. Baik. Kalimah muhkamat ataupun muhkam yang sudah tetap hukumnya, maknanya muhkamat itu wadihat, jelas, terang, nyata. Dalam maknanya tidak ada ikhtilaf di dalamnya. Itu yang muhkamat. Apa-apa yang diketahui secara mudah maknanya atau tafsirnya, itu muhkam oleh setiap orang. Oleh setiap orang, sekalipun berbeza level pemikirannya manusia, tetapi perkara-perkara yang muhkam sangat jelas, mudah difahami. Dan ia tetap, maknanya sifatnya itu tidak berubah sejak mula Allah menurunkannya sebagai hukum atau undang-undang hinggalah yaumul qiyamah. Contohnya umpamanya dalam surah Al-An'am sebagai contoh, ayat 151 hinggalah 153. Ini riwayat daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Apa bunyi ayatnya? Bismillahirrahmanirrahim. Qul, nah, ayo, itu dia. Nahnu Dzalikum wasaqum bihi. Hinggalah ayat 153. Anda perhatikan? Qul, katakanlah, ini perintah dari Allah kepada Rasul untuk menyampaikan kepada manusia. Ta'alau, mari, kemari kamu sekalian. Atlu, akan aku bacakan kepada kamu, ma harrama rabbukum alaikum, apa yang telah diharamkan ke atas kamu oleh Rabbmu. Mudah sekali. Yang pertama apa? Allah tusyriku bihi syai'a. Itu haram. Perintah wabil walidaini ihsana. Yang kedua, wala taqtulu auladakum min imlaq, nahnu narzuqukum wa iyyahum. Yang ketiga, wala taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Yang keempat, wala taqtulun nafsal lati harramallahu illa bil haqq. Jelas maknanya, tidak perlu ditakwilkan. Yang pertama, jangan kamu menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun juga, dan berbuat baiklah kepada kedua ibu bapa kamu. Jelas nyata. Tidak boleh menyekutukan Allah. Kedua, jangan kamu membunuh anak-anak kamu karena bimbang dan takut kemiskinan. Kalau anak ramai, bimbang nanti kamu miskin pula, macam mana nak bagi makan pada mereka. Lalu Allah menyatakan, kami yang memberi rezeki kepada kamu, begitu juga kepada anak-anak kamu. Dan selanjutnya, tengok ayat 152, nombor yang kelima kah? Wala taqrabu malal yatimi illa billati hi ahsan hatta yablugha ashuddah. Wa auful kaila wal mizana bil qisti la nukallifu nafsan illa wus'aha. Itu larangan dan juga perintah. Larangannya wala taqrabu malal yatim, dan perintahnya wa auful kail wal mizan bil qist. Jangan memakan harta anak yatim. Kemudian kalau berniaga menggunakan sukatan dan timbangan, hendaknya
menyukat dan menimbang secara adil dan jujur. Kemudian wa idza qultum fa'dilu walau kana dza qurba, perintah untuk bercakap adil dan benar. Hendaklah kamu berlaku adil sekalipun dia adalah kaum kerabat kamu, terutamanya di mahkamah umpamanya. Kemudian berikutnya ada perintah wa bi ahdillah aufu, dan penuhilah janji Allah. Dzalikum wassaakum bihi la'allakum tadhakkarun. Di atas pun ada wassaakum bihi, di sini pun ada wassaakum bihi. Kemudian ayat 153 wa anna hadza sirati mustaqima. Yang disebut pada ayat 151 152 itulah sirati mustaqima. Maka fattabi'uhu, ikutilah oleh kamu. Kemudian ada larangan wala tattabi'us subul fatafarraqu bikum an sabilih dzalikum wassaakum bihi. Lagi ada wassaakum bihi, memerintahkan kepada kamu la'allakum tattaqun. Anda perhatikan di hujung ayat yang pertama 151 la'allakum ta'qilun. Maknanya agama ni mesti dipelajari, mesti belajar. Keduanya selalu diingat. Tengok ayat 153, ayat 152 la'allakum tadhakkarun. Maka itu kalau disuruh menghafal surah tertentu ataupun hadis tertentu, maka mesti dihafal. Dan kemudian 153 ilmu itu mesti diamalkan. Apabila berkumpulnya ilmu dengan amal, itulah dia taqwa. La'allakum tattaqun. Itu ayat-ayat yang disebut muhkamat. Jelas, mudah, dan tak perlu kepada takwil atau tafsiran yang lainnya. Sangat jelas. Ada di situ larangan, ada perintah, wasiat. Al-Quran ada 10 poin tadi di dalam ketiga-tiga ayat itu. Demikian juga sebagai contoh yang lain, ayat muhkamat. Mari kita perhatikan surah Al-Isra, surah 17 atau surah Bani Israel. Mulai ayat 23. Tengok di sini. Kalau tadi ada wassa, di sini ada qada. Maknanya amara atau aujaba atau syara'a, itu sama saja maknanya. Ayat 23 hinggalah ayat 26. Tengok di situ. Kecuali sehingga ayat yang ke sekejap, bukan hanya 26, hingga yang ke 39 hingga 39 itu. Jelas sudah. Wa qadha rabbuka, yang pertama alla ta'budu illa iyyah. Yang kedua bil walidaini ihsana. Baik. Kemudian imma yablughanna 'indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uff. Larangan. Kemudian berikutnya apa larangan? Wala tanharhuma. Kemudian ada perintah wa qul lahumā qaulan karima. Berikutnya ada perintah wakhfid lahumā janahadz dhulli minar rahmah wa qul rabbilhamhuma kama rabbayani shaghira. Baik. Kemudian ada lagi perintah ayat 26. Wa ati dzal qurba haqqahu wal miskin wa ibnas sabil wa la tubadzir tabdzira. Wa la tubadzir tabdzira itu larangan. Ada perintah wa ati dzal qurba haqqahu, dan ada larangan wa la tubadzir tabdzira. Lalu dijelaskan alasannya kenapa Allah melarang tabdzir. Innal mubadzirina kanu ikhwanasy syayatin wa kana asy-syaitanu li rabbih kafura. Jadi orang yang membazir berarti telah mengkufuri nikmat, mengikuti cara hidup syaitan. Tayyib wa imma tu'adhan anhum ibtigha'a rahmatin min rabbik tarjuha faqul lahum qawlan maysura. Kemudian ada larangan 29, wala taj'al yadaka maghlulatan ila 'unuqik. Dilarang untuk kedekut. Wala tabsutha kullal basti fata'ud maghluman mahsura. Ini dilarang untuk boros. Yang sederhana saja, tidak kedekut, tidak pula boros. Kemudian ada larangan ayat 31, wala taqtulu auladakum khasyata imlaq, seperti yang tadi itu. Surah 6 tadi kan.
Nahnu narzuquhum. Tadi di sana nahnu narzuqukum. Nah, di sini hum. Wa iyyakum inna qatlahum kana khita'an kabira. Kemudian ada larangan ayat 32. Wala taqrabuz zina innahu kana fahsyatan wa sa'a sabila. Larangan berikutnya 33. Wala taqtulun nafsal lati harramallahu illa bil haqq. Tadi pun ayat di sana ada ya. Tayyib. Kemudian ayat 34, larangan lagi wala taqrabu malal yatimi illa billati hi ahsan hatta yablugha ashuddah. Perintah berikutnya wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Perintah berikutnya ayat 35 wa auful kail idza kiltum wazinu bil qistasil mustaqim dzalika khairu wa ahsanu ta'wila. Kemudian ada larangan wala taqfu ma laisa laka bihi ilm. Jangan cakap, jangan buat, jangan ikut seseorang yang kamu tiada pengetahuan tentangnya. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kemudian 37 ada larangan wala tamshi fil ardi maraha. Innaka lan takhliqal arda wa lan tablughal jibala tula. Bila berjalan janganlah berjalan itu menampakkan kesombongan. Kullu dzalika kana sayyuhu 'inda rabbika makruha. Kullu dzalika, semua itu mulai daripada ayat 23 tadi, semuanya adalah kejahatannya amat dibenci di sisi Rabb. Makruh maknanya dibenci. Siapa yang membencinya? Allah. Merokok itu makruh, dibenci. Mestinya ditinggalkan, bukan dibuat. Apa hukumnya bang merokok? Makruh, mat. Oh, makruh aja. Maknanya dia buat ke? Dia tinggalkan? Dia buat. Nah, itu salah faham. Makruh maknanya dibenci. Zalika mimma auha ilaika rabbuka minal hikmah. Dan dari awal perintah tadi untuk beribadah kepada Allah wahdahu la syarikalah, dan ditutup ayat 39 dengan sama misinya seperti ayat pertama tadi. Wala taj'al ma'allahi ilahan akhar. Tadi pada ayat 23 ya wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Itu perintah, ditutup di sini dengan larangan wala taj'al ma'allahi ilahan akhar. Ini menunjukkan pentingnya akidah ataupun tauhid. Jelas sekali, inilah ayat-ayat contoh ya daripada ayat-ayat yang muhkamat. Tayyib. Dan itu ghalibiyah ataupun kebanyakan ayat-ayat Al-Quran ialah ayat-ayat muhkamat. Jelas hukum-hukumnya dan apa yang difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Antara lain tadi ada hubung kait dengan usulul i'tiqad. Dengan usulul i'tiqad, usuluddin, ajaran akidah. Kemudian tadi juga ada al-amr kan, perintah. Ada nahyun, ada larangan. Kemudian juga dijelaskan ada yang halal, ada yang haram. Semuanya jelas. Kama qala Rasulullah SAW dalam hadis yang sahih, kitab hadis Imam Nawawi, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Ya, sesungguhnya yang halal itu telah jelas lagi nyata, dan yang haram pun juga nyata dan jelas. Tadi disebut pada surah 6151, qul ta'alau atlu alaikum ma harrama rabbukum. Jadi jelas. Nah, semuanya itu wadihatud dilalah, jelas dalilnya ya, dan maknanya. Dan maknanya pun hanya satu, dia tidak mengandungi banyak makna ayat-ayat muhkamat itu. Satu saja maknanya. Maka Allah menyebut ayat-ayat itu ayat-ayat itu dengan sebutan hunna ummul kitab. Nah, ayat-ayat yang jelas lagi nyata tetap hukumnya semuanya disebut ummul kitab. Ay aslul Quran. Ajaran pokok Al-Quran. Sebut ummul kitab. Ummu itu literally mana ibu. Maknanya pokoknya. Imadah. Tiang-tiangnya. Asas-asasnya itu disebut usuluddin.